Dalam video kali ini, kami nak tunjukkan cara pemasangan sealer film bagi mesin kap sealer mesin SKT-6102. Untuk keselamatan, pastikan kap sealer mesin berada dalam keadaan off sebelum memulakan pemasangan sealer film. First sekali, kita buka dia punya lock, dia punya spring dan dia punya washer. Kita buka dua-dua, lebih mudah. Kita ambil sealer film punya holder. Kita pasang dekat sini, kiri dan kanan. Untuk alignment, dia punya alignment untuk sealer film. Bila kita masukkan dekat dalam ni, kita kena pastikan film turun di sebelah dalam ataupun sebelah kiri macam ni. Kalau dia turun macam ni, bermaksud kita dah salah pasang lah. Okay, bila kita dah pasang yang atas ni, kita lock balik dia punya washer, dia punya spring. Okey, yang bahagian kanan ni kita lalu dekat atas batang ni dan batang nombor 2 dan pastikan dia masuk ke dalam sensor. Kita masukkan ke dalam batang yang ketiga yang paling besar. Macam ni. Masukkan cantik-cantik. Kita tarik dan naikkan dia macam ni. Untuk holder kedua ni, kita panggil dia driver. Kita buka driver dia. Kita masuk macam tu. Dia ada lock dekat sini belakang ni. Pastikan dia punya pintu masuk. Kita tarik lagi. Okey, dan kita masukkan holder. Bila dah siap pasang macam ni, kita masukkan washer. On ke mesin. Tekan button ke kiri untuk lock. Sekarang dia dah ikat macam ni. Yang ni adalah kedudukan yang betul. Okey, sekarang kita check kita punya filler daripada mula sampai ke bahagian sini. Pastikan dia masuk dalam sensor macam tu. Dia turun ke bawah, dia naik kepada stick atas ni nombor 1, stick atas yang nombor 2 turun dekat big stick ni, naik ke atas dan masuk bahagian belah dalam juga. Kalau masuk sebelah luar, dah jadi salah pasang lah. Yang ni adalah kedudukan yang betul.